Seorang pemandu lori dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Port Dickson hari ini atas tuduhan membunuh bapanya sendiri pada awal pagi Sabtu lalu. Tertuduh P. Nyiruben, 26 tahun yang tidak diwakili peguam, hanya mengangguk faham namun tiada pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan jadapan Magistrate V. Vanita. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh telah didapati membunuh bapanya, K. Paramasivan, 49 tahun di antara pukul 12.20 tengah malam sehingga 1.10 pagi di Taman Diambang, Kota Lukut. Oleh itu, dia dituduh melakukan kesalahan mengikut Seksyen 302, Kanun Keseksaan dan jika sabit kesalahan boleh dihukum mati atau penjara tidak kurang 30 tahun hingga 40 tahun. Pendakwaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Jiwan Kaur Malkit Singh. Vanita kemudiannya menetapkan 12 September depan untuk sebutan semula kes.